Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini rumah Isam ke? Cari siapa? Isam ada? Isam? Oh, darling. There's someone here to see you. Yes, dear. Coming. Hey, Nadia. Siapa ni, Sam? Your girlfriend? Tak ada. Kami satu kursus. Don't panic. There's nothing to say. Dalizam, I see your true colors. Cuma aku nak tahu satu saja. Masihkah kau pegang pada janji kau? Ya, masih. Forget it. Okay. Nadia!